setiap daripada anak Adam ni pasti akan melakukan dosa. Dan kita tak akan terlepas daripada melakukan sebarang dosa, baik dosa yang kecil maupun dosa yang besar. Dan sebaik-baik hamba Allah, sebaik-baik anak Adam ialah mereka yang selepas melakukan kesalahan akan beringat dan beristighfar memohon keampunan daripada Allah. Jadi apa itu istighfar? Istighfar yang bermaksud tutup, asal perkataan dalam bahasa Arab maksud menutupi daripada kalimah ghafara. Sebab itu dalam bahasa Arab bila disebut perkataan mighfar, iaitu bermaksud topi perisai yang menutupi kepala, maka digunakan istilah maghfirah, istighfar, sebagai satu permohonan kepada Allah supaya menutup dosa kita, menutup aib kita di akhirat kelak, iaitu dengan Allah mengampunkan segala dosa-dosa kita. Dan Nabi SAW dan Allah Azza wa Jal telah menunjukkan bagaimana cara kita beristighfar dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Di dalam Al-Quran, Allah telah mengajarkan kepada kita beberapa lafaz istighfar yang boleh kita gunakan. Misalnya, yang pertama, astaghfirullah, iaitu kalimah ini disebutkan di dalam surah Al-Baqarah, surah An-Nisa. Dan begitu juga, kita boleh beristighfar dengan menggunakan perkataan astaghfiru rabbi. Yang ini juga Allah ada sebutkan dalam surah Al-Kahf, dan begitu juga dengan surah Hud. Dan begitu juga dalam surah Al-Baqarah, Allah menyebut kita boleh beristighfar dengan menggunakan lafaz ghufrana. Ghufranak bermaksud pengampunanmu, hai Allah. Maka kita memohon pengampunan dari Allah menggunakan perkataan ghufranak. Dan yang keempat, kita juga boleh menggunakan perkataan ighfir, iaitu ampunilah. Ampunilah aku, wahai Allah. Dan ini ada disebutkan dalam suratul mu'minun, bila mana Allah sebut, وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَرْحَمْ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ. Dan dalam hadis Nabi SAW, juga ada beberapa lafaz riwayat yang menjelaskan tentang lafaz-lafaz istighfar. Antaranya yang disebut sebagai Sayyidul Istighfar, penghulu bagi segala istighfar, yang berbunyi, Nabi SAW ajar dalam sahih, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abdu wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'a a'udhu bika min sharri ma sana'a abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Yang bermaksud, Allahumma anta rabbi, Allah, wahai Allah, engkau lah Tuhan aku. La ilaha illa anta khalaqtani, sungguhnya tiada Tuhan melainkan engkau yang berhak disembah kerana engkau lah yang menciptakan aku. Khalaqtani wa ana abdu, kamu menciptakan aku dan aku adalah hambamu. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata', dan aku akan berpegang menetapi perjanjian, menetapi perjanjian tersebut semampu yang aku mampu lakukan. A'udhu bika min syarri ma sana, aku berlindung kepadamu daripada kejahatan yang aku lakukan. Abu'u laka bi ni'matika alai, dan aku mengiktiraf apa nikmat-nikmat yang telah engkau berikan kepada aku. Wa abu'u laka bi dhanbi, dan aku mengakui dan mengiktiraf dosa-dosa yang aku lakukan. Faghfirli, maka ampunkanlah aku. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, kerana tiada siapa yang mampu mengampunkan aku melainkanmu, ya Allah. Dan begitu juga kita boleh menggunakan lafaz astaghfirullah yang Nabi SAW sebut, bahkan dalam hadis sahih Bukhari, Nabi beristighfar lebih daripada ataupun sebanyak 70 kali sehari. Dalam riwayat Muslim, Nabi beristighfar 100 kali sehari. Dan begitu juga kita boleh beristighfar dengan menggunakan kalimah astaghfiruka wa atubu ilaik, aku memohon beristighfar kepadamu, ya Allah, dan bertaubat kepadamu. Dan lafaz ini banyak kali digunakan oleh Nabi SAW di akhir hayat dia, sebagaimana diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullah menerusi hadis Aisyah rahmatullahi alaiha. Maka dengan ini adalah sebahagian lafaz-lafaz istighfar yang boleh kita gunakan dalam kehidupan harian kita, yang mana di mana sahaja, bila mana sahaja kita boleh lakukan istighfar ini, sepanjang kita memandu ketika masa kita lapang, ketika kita menanti apa-apa sahaja urusan kita, istighfar kepada Allah, mohon pengampunan daripada Allah. Moga-moga dengan itu kita akan mendapat pengampunan daripada Allah Azza wa Jal. Sedangkan Nabi SAW sebagai insan yang paling suci, yang paling bersih daripada segala dosa pun beristighfar kepada Allah sehingga 100 kali sehari. Kita hari ini yang melakukan 1001 dosa setiap hari, tetapi kita lupa untuk beristighfar kepada Allah yang Maha Pengampun. Maka beristighfarlah, kerana Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang.